Lebah-lebah. Lah, sengit tak bibir? Tak ada, dia injek kat bibir. Alamak, excitednya ai. Ai excited tadi, ai pergi ambil madu terus isi dalam balang ni ha. Isi dalam balang terus? Terus isi dalam balang. Wow, dahsyatnya produk kita hari ini, Afi. Dahsyat, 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 dahsyat. Eh, hai semua. Hai, saya Rafi Martin. Dan saya Haili. Anda dalam Suka Hati. Suka sangat. Ah, macam tu. Siapa-siapa yang tengah lemau sekarang ni boleh lah. Boleh nampak energi kita. Cepat, cepat. Kita nampak, daripada ladang lebah ni. Kita excited fresh ni. Dari ladang. Untuk anda sahaja. Ladang-ladang lebah kita hari ni. Yes. Inilah Queen Bee dia. Wow, memang sesuai. Queen Bee in pink. Not in yellow. Not in yellow. Later pecah, you know. Gitu. Okay. Okay, okay. Macam hari ni, kita ada satu produk yang sangat semula jadi. Wow. Macam biasa, di Suka Hati ni kita menampilkan produk-produk yang datang daripada usahawan-usahawan dari tanah air kita sendiri. Yes, we support local. Hashtag support local. Yes, kalau korang tak support, siapa lagi? Kami dan anda semualah. Yes, macam hari ni Effie tengok ni baju kita. Uish, uyuk-uyuk. Menarik, awak biru. Saya biru. Kita colour pink. Saya bi lelaki, awak bi perempuan. Yes, bi king, bi queen. Begitu. Cantik baju kita hari ni. Cantik, cantik. Macam hari ni kita ada produk Marry Me Acadian Honey dan Marry Me Bukan. Bukan propose. I ingat you nak marry me. Yeah, I thought you thought I want to marry you, is it? No, not like that. Marry Me Acadian Honey dan juga Marry Me Collagen Honey. Wow, kita ada honey dan juga collagen tapi berasaskan honey. Ya, berasaskan honey. Oh, yes. All about honey today. Yes. Sebab tu kita tengok kita punya set hari ni. Kita jalan-jalan di ladang lebah lagi hari ni. Wow, kita orang memang dapatkan benda-benda semua segar dari ladang untuk orang. Kita orang turun ke lokasi tau. Turun ke lokasi nak check betul ke tak ni? Legit ke tak ni? Yes, betul semula jadi ke tak ni? Yes, okay. I nak tanya you ni. Okay. You tahu tak apa tu Marry Me Honey Acadia Honey ni? Kalau tak tahu, tak apa. I tahu. Okay, okay, okay. Saja je dia nak test kita. Sajalah kita nak uji sebab kita dah, tadi I kan dekat farm kat kilang tadi tu, dia dah beritahu dah, beritahu sikit. Oh, dia borak dah tadi? Dia borak masa dah. Masa you ambil honey tadi? Yes, okay, yes. Okay, faham? Apa dia tu? Apa dia tu? Dia kata Acadia Honey ni terkenal dekat seluruh dunia tau, babe. Terkenal dekat seluruh dunia merupakan madu organik yang beroleh dari Akasia Magnium. Oh, Magnium. Yes. Okey, okey. Elfie, faham? Dan dekat berasal daripada Borneo. Dia tempat-tempat tropical je boleh. Yang terbaik hanya di hutan tropical. Faham? Yes. Kita nak tanya awak lah kan. Tadi awak cakap pasal Akasia Magnium tadi kan? Magnium tadi kan? Okey, kita nak tanya awak. Yes. Awak tahu tak Akasia Magnium tu apa? Awak tahu tak dia datang daripada mana? Saya tak tahu je. Okey. Honey kita ni. Okey, dia ikutkan madu Akasia lah dalam bahasa Melayunya. Datang daripada pokok Akasia. Wow, yes. Ada pokok. Ya, itu different dia. Dia bukan dia ambil di pokok-pokok yang tipikal. Tak ada. Dia bukan pokok-pokok dia. Friends, sebab tu nama dia Akasia, honey Akasia, madu Akasia. Yes, sebab maksudnya dia sendiri Akasia sendiri. Yes, dia sendiri adalah daripada pokok Akasia. Maksudnya bila bunga Akasia tu tumbuh di pokok Akasia, daripada situlah lebah akan ambil nektar dan juga debunga dia. Wow. Itulah speciality dia. Okey, lebah ni pergi kat pokok Akasia, ambil nektar tu, ambil madu tu dan dijadikan honey. Betul. Wow. Betul. Interesting fact dia. Yes. Pokok akasia ni kalau di Malaysia cuma ada di Johor dan di Borneo sahaja. Wow. Macam hari ni madu kita dari Borneo. Wow. Nampak tak legit ke tak dia tu? Yes. Okey, sebab dari Borneo dah dia ada pokok akasia tu semua. Betul. Dari Borneo itulah yang kita ambil madu dia. Ha. Yes. Dan kita tapi farm kita ni dekat Taipei. Farm kita dekat Taipei. Marry Me dekat Taipei. So you have to marry me at Taipei lah. Yes. Dan dia diproses semua dan diinjakkan. Tapi I dah tanyalah Elfie. Kenapa nama dia Marry Me? Okey, Marry Me ni kalau me tu adalah honey dalam bahasa Mandarin. Kisahnya kita nak penonton-penonton kat luar sana tahu macam kalau macam Chinese kalau nak speaking macam lopo. Lopo I want me. Awak nak madu. Nak hadu, nak hadu lah. Honey campur madu, hadu. Dia nak hadu. Madu, dia nak honey. Yes, dia nak honey. Okay, so okay. Marry Me is actually marry honey. Macam barulah nampak macam closer tu penonton pengguna yang guna yang makan dia rasa macam dekatnya di hati I marry me barulah sampai ayat tu. Okey, nak lagi sampai I nak kena rasa sendirilah kejap. Yes. Ni lah dia. Kita kena try. Awak kita nak kena try kelikatan dia awak.
Yes. Kita ada benda ni. Ya Allah, rasa macam dalam slot Winnie the Pooh. Tu ada benda ni. Tapi korang kalau nak makan honey, korang kena guna kayu ataupun sudu plastik. Jangan pakai sudu besi sebab nanti mematikan zat-zat kat dalam madu ni. Oh, begitu. Yes. Okey, kita tarik eh. Tarik ni. Wow. Tarik honey, nampak madu tarik honey. Tarik. Honey tariklah. Okey, nampak tak? Wow, ini adalah kelikatan dia, texture dia. Aha. And tadi kita ada borak dengan founder dia, Elfie. Yeah. Founder dia cakap, kalau ikutkan madu akasia ni actually, dia lebih color dia lebih pekat, lebih gelap. Yes. Maksudnya antioksidan dia lebih tinggi. Antioksidan lebih tinggi dan lebih baguslah untuk kegunaan kita. Okey, kalau madu yang color-color dia macam keperangan, ke yellowan tu, so dia punya antioksidan tu rendah. Yes, lebih kalau rendah. Lagi gelap lagi bagus. Lagi gelap lagi bagus, lebih likat lebih bagus lebih katanya. Likat. Tapi ya, kita nak awak try. I nak cuba boleh? Yes, awak cuba. Kita dah cuba tadi masuk ni dah 7 samcer dah. kita alalang founder datang ambil kesempatan. Okey. Okey. Jangan sangat, kita pun nak try nanti. Tak, sedapnya. Okey, rasa dia okey. Dia bukannya rasa gula biasa. Okey. Okey, sebab memang kita pura ini memang 100% semula jadi, dia tak ada campuran gula. So rasa manis tu manis yang semula jadi, guys. Wow. That's nice. Tapi kan, ikutkan Hailey, dari sini Hailey boleh bau. Dia punya bau actually more to tumbuh-tumbuhan, tropical. Bau dia ke arah bunga-bungaan gitu. Dia lain daripada madu yang lain. Kalau madu yang lain tu, bau dia tetap madu yang sama. Yeah. Tapi kalau madu akasia ni, different. Bau dia lebih ke arah tumbuh-tumbuhan dan lebih ke arah floral. Ini kebaikan dia ni, boleh membantu wajah kita, kulit wajah kita ni, menyembuhkan luka, wajah kita yang glowing-glowing ni semua. Zat semua ada kat dalam honey ni, guys. Yes, that is very good. Itulah maksud kita dengan madu kita ni. Okay, so kepada siapa yang tertanya-tanya di luar sana, produk Marry Me hari ni kita ada di set kita ni, produk Marry Me Acacia Honey. Yeah. Dia kalau yang tanya berapa berat dia ni, berapa dalam ni? 540 gram. Ya? Hari ni kita cerita sikit pasal Marry Me hari ni, dia 100% natural. Asli. Pure honey. Dia boleh memperbaiki kulit. Nampak tak kulit Elfie punya elok hari ini? Sebab dah makan. Dia boleh memperbaiki kulit wajah. Yep. Menyembuhkan luka anda. And of course macam yang kita borak tadi. Yep. Antioksidan dia lebih tinggi. Boleh mengurangkan tekanan darah. Meningkatkan sistem imunisasi badan. Of course, musim-musim COVID sekarang ni. Yes. Macam kita bagi tips sikitlah. Selalu musim COVID sekarang ni, orang selalu pesan, jangan lupa minum air suam. Ada lemon dan ada madu. Dan ada madu. It's dan very dapatkan good. Madu dari Marry Me. Yes. Especially boleh pakai madu daripada Marry Me because kita dah tahu dah memang 100% natural dan juga 100% asli. Yes. At the same time boleh membekalkan metabolisme. Yes. Lebih tinggi. So, lebih tak perlu risaulah kan. Tak perlu badan risau. Kita dah keluar. Yes. Berapa harganya? Macam hari ini kita ada package. Wow, package. Hari ini kita ada package Acadian Acadian pula. Engkau tak madun mana? Acacia honey ni ataupun madu akasia kita ni 540g dan kita ada juga sachet collagen. Wow. Sachet collagen ya, Marry Me collagen honey. Dalam tu ada 15 paket sachet. Satu sachet is 10g. Mari kita tunjuk sikit. Yes. Satu sachet is 10g. Dia macam ni eh. YouTube. Dia buat review. Produk review. Satu sachet 10g. RM101.30 sahaja. Wow, dia package dua barang package, ni. Package, yes. Two in one, RM101.30. Kalau korang nak tahu ya, kalau madu selalunya dijual, especially yang 100% natural, selalunya sangat mahal. Betul, betul, betul. Saya rasa Elfie lebih tahu sebab Elfie ni, dia suka menggunakan madu dalam segala jenis makanan betul dia. Betul tu. Elfie perasan benda tu. Betul tu. Okay, I memang suka apply madu dalam makanan I. Okay, macam I pagi-pagi, I akan makan oats. I akan makan oats. Okay, dalam tu memang dah ada biji rin. Lepas tu, I akan letak buah-buahan kering macam. Yes, you letak blueberries. So, dia suka letak blueberries. Blueberries, pandai. Lepas tu, I letak ke kacang. Yes. Lepas tu, on top of that semua tu, I akan letak madu. Selepas ni, I nak beli ni, I nak letak pula madu ni. Because dia, sebab dia bau wangi lain macam, right? Yes, bau dia, ya Allah. Bau dia sedap. Yes, wangi. Very natural smell. And most importantly, kita nak bagi tahu sikit, dia punya rasa manis dia tu, Elfie, manis dia yang bukan manis terlampau pekat, manis macam typical madu. Yang tak boleh diterima. Tidak.
dia lebih madu, dia lebih orang kata pun manis, tahap rasa dia just nice. Just nice, not too sweet. Don't worry about it. That's the best thing about kita punya madu ni. Yep. Jadi untuk korang semua, jangan lupa untuk call sekarang di 03-9226-2253. Jangan lupa call sekarang, harga RM101. 30 sen ataupun korang boleh scan sahaja QR code yang tertera di kaca TV anda sekarang ataupun anda boleh dapatkan di sukashop.com. Jangan lupa untuk beli sekarang Elfie sebab diorang akan dapat hadiah misteri, betul tak? Wow, diorang akan dapat hadiah misteri, betul. Korang hanya kumpulkan 4 digit number setiap hari dari Isnin hingga Jumaat. Wow, mudah je korang tengok TV dapat hadiah misteri. Ataupun hantar receipt pembelian RM50. Dekat kami pada hari Sabtu sebelum 12:30 hari. Yes. Minimum saja RM50. Hari ini cuba bayangkan kalau korang purchase RM101.30. Dah lebih pada RM50 dah. Ya, dah lebih. Automatically korang layak untuk masuk pertandingan kami. Yeay. Boleh menang hadiah misteri. Okey, kalau korang nak maklumat lebih lanjut, pergi dekat Instagram kami, MySukaShop, ataupun TikTok kami, ataupun di website kami, www.sukashop.com. Yes. Begitu. Mudah saja. Macam hari ini ni, it's very excited for us. Bukan saja kita ada madu. Yep. Kita ada collagen honey juga, guys. Oh my God. Kita ada collagen. Yang ni saya rasa ramai budak muda suka. Betul, youngsters betul. Especially yang paling suka. Youngsters and perempuan. Perempuan kan suka kecantikan. Saya. Ni memang sesuai lah ni. It's like a trend sekarang ni, Elfie. Nampak ni. This one. Very easy sachet dia. Oh, dia ada sachet dalam ni. Kat dalam ni ada 15. Yes. Yes. And cuba, cuba you makan. Mudah sahaja. Boleh buka test je tepi ni. Macam ni. Tak perlu guna gigi gitu. Tak payah. Buka aja kat tepi. Mudah. Yes, it's very easy. Buka aja. Dah macam ni dah. Okay. So, you just isap saja. Okay. Isap je? Okay. Wow. Okay. Dia dah mudahkan korang. Tak perlulah bawa sebotol pergi ke mana-mana. Okay. Hanya bawa sachet tu pergi ke mana-mana sahaja. Contoh kita dalam kereta ke sedap ke? I dengar. I pun nak lah. Tapi tak apa. I dah try yang ni. Actually, dia sama saja. Sama saja. Akasia benda yang sama. Honey Akasia yang sama. Cuma dipaketkan dalam bentuk yang kecil. Dan dimasuk. Dicampurkan dengan collagen. Dan memudahkan korang apply makan di mana sahaja. Sedapnya. Sedap. You yang geram kan? Ayam sedap. Okey, dalam ni ada 10 gram. I repeat balik, ada 10 gram. Kalau you guys wondering berapa ada dalam ni, ada 10 gram kalau korang makan. Yes. And don't worry, it's very very nice. Sangat sedap. Apa kelainan dia, Elfie, sebagai perempuan? Yes. I nak cerita. Sebagai perempuan, I nak cerita kat korang. Apa kelebihan dia? Dia ada peptides kat dalam ni, okay? Okay, yeah, collagen. Yes. Dalam ni, it's very good. Bukan saja untuk keanjalan wajah kulit perempuan, tetapi juga untuk kekuatan tulang korang. Mengelakkan osteoporosis, arthritis. Don't worry. Yes, itu ya. Itulah bezanya collagen honey ini kalau nak dibandingkan dengan yang di luar sana. So kalau korang tanya-tanya, bagus ke kalau makan honey ke apa kan? Sangat bagus. There's no time limit. It's natural. 100% pure honey. Tak ada je kalau makan tiba-tiba dah over explode, tiba-tiba mulut kau buih. Sugar rush ke apa ke, tak ada, jangan risau. This is not medicine. Jangan risau. It's one pure honey, guys. Pure honey. Dan juga ni, di produk-produk ni semua dah dia ada sijil tau. Dah ada sijil? Ada sijil yang dah disahkan. So, korang tak perlu risau. Mempunyai 30 tahun pengalaman dalam pengurusan madu asli yang disahkan. 30 tahun? Oh my God, 30 tahun. Apa lagi yang korang nak? Memang terbukti yang, okay, si sijil ni memang telah mendapat pengiktirafan dari FDA, GMP dan yang paling penting untuk kita, orang Malaysia sukakan yang halal. Wah, terima kasihlah YBLV Danda nampak wah. Ya, belilah produk saya. Yes. Wow, itu yang paling penting sebab LV kadang-kadang kita ni selalunya penonton di rumah akan tanya bab sertifikat. Yes, bab paling penting. Halal itu paling penting sekali antara kita kan. So sekarang kita dah tahu 100% natural pure honey. And at the same time, kalau macam orang dekat luar tanya, dekat luar tu tanya-tanya kan. Madu ni, Elfie, boleh dimakan oleh semua peringkat umur ke, Elfie? Boleh makan. Boleh ke? Boleh. Kenapa tak boleh? Madu adalah
Semua boleh. Boleh makan. Tetapi, jangan bagi kanak-kanak yang bawah 1 tahun. Satu tahun ke atas sampai tingkat dewasa, semua boleh makan kecuali baby-baby lah tak boleh. Betul. So, dia minum susu je. Yes. Kalau korang tertanya sebab apa baby bawah 1 tahun tak boleh makan madu ni, it's because nanti diorang akan dapat good bacteria yang ada dalam ni. Which is tak sesuai untuk umur diorang lagi. Yes. Kita kan ada good dengan bad bacteria. Yes. Tapi, baby tak sesuai lah yang mengandung bacteria dalam ni. Tak sesuai untuk baby. No. Tak sesuai untuk korang. Okay. So, kita recap balik dekat diorang produk Elfie. Bagi tahu sikit dekat diorang produk yang kita ada hari ni. Okay. Kita ada Mary Me Acacia Honey 540 gram, dan juga Mary Me Collagen Honey 15 sachet. Kat dalam ni kita ada 150 gram by SLV Group. Package dia, kita ada dua barang ni korang beli hanya harga RM100.30 sahaja. Woo! Korang please call kita orang sekarang untuk dapatkan produk yang terbaik di 03-9226-2253 ataupun scan QR code di kaca TV anda sekarang. Korang scan dapat beli produk yang terbaik. Habis sampai rumah. RM1.30. Yes. Sampai kat rumah dah. Yes. Lepas tu kalau dah beli tu boleh menang lagi hadiah misteri. Wow. Yes. Walaupun beli ke tak beli ke, asalkan korang penonton Suka TV, korang akan dapat hadiah misteri. Mudah sahaja. Yes. Kumpulkan 4 digit nombor dari hari Isnin sampai hari Jumaat. Aha. Ataupun kalau siapa yang dah beli, harga resit pembelian korang kena minimum RM50 apa-apa barang sahaja. Dan korang boleh terus direct WhatsAppkan sahaja resit pembelian tu ke 03-9226-2253 ataupun korang boleh ke sukashop.com sebelum pukul 12 tengah hari di hari Sabtu sahaja. Kalau korang nak tahu lagi maklumat lebih lanjut, don't worry, follow je Instagram kita orang at mysukashop, at mysukatv, ke TikTok mysukatv. Is very easy. Yes. Senang saja sekarang ni. Tag kami. Ujung jari. Yes. Semuanya mudah. Semuanya pakai handphone saja. Mudah. Tak ada alasan untuk korang tak shopping dengan kami. Okey? Siapa yang menonton, jangan lupa hashtag kami. Jangan lupa hashtag kami. #sukashop, #sukashopping, #sukatv. Hanya di Suka Hati, Suka Sangat.